Selamat datang kepada semua to our Sembang Chillex session Kejuruteraan. Nama saya Begum Irdawati. I'll be your moderator for this session with the topic ESG in Engineering, a Journey Through Time, where we look to the past, the present and the future of ESG in engineering. So for those of you who do not know what is ESG, ESG is something yang memberi impact kepada alam sekitar, social dan juga governance. Okey. Hari ini saya teruja kerana kita berpeluang mendengar pandangan daripada seorang pakar bidang, Profesor Engineer Dr. Zuhaina binti Zakaria, Vice Chair of IEM Women Section dan juga Honorary Secretary for IEM for 2022-2024. Okay, a brief introduction to Professor Zuhaina. Can I call you Professor Zuhaina? Yeah, sure. Brief introduction to Professor Zuhaina. She is also a senior member of IEE and member of IET. And she graduated from UTM, local bred, sama dengan saya, anak kandung UTM. Okay. And she continued her masters in Napier University, UK, and then PhD in Strathclyde. And she has 30 years experience as a lecturer in UiTM. And currently she is a dean at Institute of Postgraduate Study. And her area of interest are energy efficiency, power quality, load profiling, and power system analysis. So we heard such a big story about Prof. Zuhaina. So without further ado, kita mulakan dengan soalan pertama kepada Prof. Zuhaina. Okay, Prof. As an introduction to ESG kan, boleh tak Prof terangkan secara ringkas apakah peranan ESG dalam penyelidikan dan juga pendidikan di Malaysia? Okay, mulanya saya ingin nak define lah apa ESG kan. I think maybe ramai dah tahu, tapi saya rasa awareness untuk ESG ni masih kita boleh tingkatkan. ESG ni, E stands for environment ataupun alam sekitar, S stand for social, dan G adalah governance atau bertadbir urus. Jadi ketiga-tiga aspek ini penting dalam membantu organisasi memastikan mereka faham apa kesan tindakan mereka dari segi alam sekitar kepada masyarakat dan juga bagaimana mereka mentadbir. So dalam segi pendidikan in terms of universiti kan, walaupun pada masa ini universiti tidak diwajibkan untuk menyokong ESG ni, tapi kita telah pun mula ya. Antaranya yang kita boleh lihat adalah dari segi environmental in education. Bagaimana universiti boleh fokus untuk mengurangkan environmental footprint kan? Jadi ini boleh dari segi energy efficiency, dari segi waste reduction, dan juga dari segi menggunakan amalan-amalan sustainability. Contohnya mungkin universiti boleh menggunakan solar panels di kampus-kampus ataupun di residential pelajar. Universiti juga boleh menggalakkan inisiatif-inisiatif recycling, reducing waste, dan juga bagaimana universiti boleh integrate sustainability dalam kurikulum lah untuk memberi pendidikan kepada pelajar mengenai isu-isu environmental. Contohnya universiti boleh melaksanakan program green buildings ataupun boleh mengadakan sustainable transportation option, macam contohnya berbasikal ke college ataupun menggunakan electric vehicles untuk staff dan juga pelajar. Yang kedua, in terms of social, what does it mean to universities? Kita boleh menggalakkan social responsibility dengan memastikan ada peluang untuk pelajar masuk ke dalam universiti in terms of equality, inclusion dan juga community engagement. Ya. Jadi ini boleh mengukuhkan lagi hubungan antara pelajar, staf dan juga masyarakat. Contohnya, universiti boleh mengadakan beasiswa kepada masyarakat yang tidak bernasib baik kan, ataupun engaging in community service projects lah. Contohnya untuk outreach program ataupun apa-apa
aktiviti yang boleh membantu masyarakat setempat. Dan in terms of governance, good governance ni memang penting dalam education yang melibatkan transparansi, ethical, and bagaimana accountability di universiti tu bila sesuatu keputusan tu dibuat. Contohnya sekarang ni, dalam Senat Universiti, kita memang ada wakil pelajar. Jadi pelajar boleh melihat bagaimana Senat Universiti membuat keputusan dan membincangkan salah-satu topik tersebut. Walau bagaimanapun, pelajar ni dia tak boleh masuk semasa keputusan peperiksaan lah. Tapi untuk isu-isu yang tidak berkaitan dengan peperiksaan, mereka boleh hadir dan terlibat sama dalam discussion tu. Dan juga kita juga perlu in terms of governance memastikan ada academic integrity lah dan juga fairness dalam isu-isu kenaikan pangkat dan sebagainya. So itu antara contoh lah bagaimana universiti menyokong ESG dalam amalan seharian. Menarik, Prof. So, saya tertarik dengan yang Prof sebut pasal alam sekitar kan. Apakah cabaran utama yang Prof lihat untuk melaksanakan ESG dari aspek alam sekitar? Okey, yang pertama saya rasa kewangan lah. Okay? Sebab contohnya kalau kita nak go towards energy efficiency, maybe kita nak retrofit our lighting, our equipment memerlukan peruntukan. Dan kalau kita nak go towards solar panel, dia memerlukan peruntukan yang banyak. Yang kedua, mungkin dari segi macam mana kita nak educate warga universiti untuk sama-sama terlibat. Jadi contohnya di universiti mungkin ada, contohnya di UiTM kita ada Institute untuk Sustainability dan Biodiversity. Jadi institut ini perlu mengadakan aktiviti-aktiviti yang boleh menarik minat staff untuk terlibat sama dalam aktiviti-aktiviti yang terlibat dengan alam sekitar dan juga menggalakkan pelajar-pelajar lah mengadakan aktiviti yang berkaitan. Resistance to change tu mungkin ada, tetapi itu satu challenge lah yang kita kena hadapi. Saya tertarik dengan sustainability kan. Kita tahu sustainability ni adalah big issue dalam dunia kita sekarang kan. So bolehkah Prof bagi contoh-contoh terbaik yang UiTM dah buat dari segi sustainability? Okey, contohnya kita ada pusat pendidikan di Kuala Kenyam berdekatan dengan Taman Negara kan. Jadi di situ kita ada research berkaitan flora dan fauna dekat sana dan juga kita ada research on natural chemistry ni di mana kita menggunakan alam semula jadi, herba, pokok-pokok dan sebagainya dan kita kaji bagaimana penggunaan benda-benda ini, bahan-bahan ini untuk kita gunakan dalam kegunaan seharian. So daripada kita menggunakan bahan asing yang kita tak tahu kan, so kita guna bahan-bahan yang natural lah. Bahan alami lah. Ya, betul. Okey, tadi Prof dah sebut pasal CSR dan apakah impak ketara yang daripada CSR berdasarkan ESG ni, apakah impak ketara yang kita nampak dalam masyarakat? Okey, saya rasa yang paling ketara adalah bagaimana kita boleh membantu masyarakat setempat dalam meningkatkan ekonomi masing-masing. Contohnya kalau di tempat-tempat yang tidak ada pekerjaan tetap, contohnya kan nelayan, petani sebagainya, jadi kita boleh buat engagement dengan memberi mereka knowledge untuk mengendalikan, mungkin kita memperkenalkan alat-alat yang baru, tools yang baru yang boleh mereka gunakan untuk meningkatkan production masing-masing. Kita juga I think boleh membantu mereka dari segi kesedaran, contohnya penggunaan elektrik kan. Jadi kita boleh memberi mereka satu pengetahuan mengenai how to use electricity, contohnya dengan lebih selamat dan juga dengan lebih cekap. Tadi masa pengenalan tadi Prof sebut tentang diversity and inclusion kan. So bagaimana organisasi boleh memperbaiki amalan ni? Sebab kita nampak macam dia macam idea yang sangat vague kan. Boleh Prof terang sikit? Okey, diversity dan inclusion ni dia sebenarnya bukan saja kita fokus kepada katalah keseimbangan gender. Not only about gender, tapi
Maksudnya kita perlu ada pelbagai talent yang terdiri daripada bangsa, agama, jantina, background dan sebagainya dalam satu organisasi tersebut. Supaya bila kita buat keputusan, ianya berdasarkan kepada maksudnya kita menjangkau kepada kehendak semua yang terlibat lah. Dan bila kita masukkan inclusion tu, sebab kalau kita ada diversity, kita ada ramai, katalah kita ada banyak talent yang pelbagai background dalam suatu organisasi, tapi adakah kita membenarkan mereka terlibat dalam suatu keputusan tersebut? Kalau kita perlu, inclusion means kita libatkan mereka sekali. So, jadi companies ataupun organisasi perlu ada satu kaedah yang membenarkan ataupun melibatkan semua peringkat dalam setiap keputusan yang mereka ambil lah. That's why kadang kita ada macam town hall kan. Kita ada siri-siri engagement between top leaders and staff to explain kenapa dan bagaimana satu keputusan ataupun proses itu perlu dilakukan. Simple. So kita masuk pada part terakhir, which is governance. So apa yang organisasi, maksudnya dari segi governance tu, what is yang priority yang to be given prioritas by the organisation? Okay, good governance maksudnya kita ada transparency, kita ada ethical leadership dan juga accountability. Jadi kat sini kita perlu memasukkan fair decision lah dalam decision making process. Kena ada satu proses atau prosedur yang clear, dan juga in terms of responsible financial management kan. That's why kita ada what do you call PAC kan, yang audit semua organisasi. So sebenarnya dalam proses, contohnya katalah proses perolehan barang-barang, dia ada proses, tapi kita kena make sure that all staff yang terlibat tu ada high integrity kan, because proses ni people maybe boleh skip ataupun tak buat tapi kita kena make sure lah semua proses kita kena ada checking mechanism supaya kita pastikan semua prosedur tu dipatuhi lah. So checking mechanism ni comes from inside ke? It can also from inside, and then kita juga ada audit luar yang boleh memastikan yang kita ada good governance. Contohnya kalau misalnya saya just nak share lah ya di sini, kalau universiti kita ada juga World University Ranking yang melihat kepada sustainability 2024. Contohnya the top ranking adalah University of Toronto, Canada. Dalam list tu universiti dekat Malaysia ni masih lagi di ranking yang bawah lah. Tapi kalau Asian University tu kita ada satu list yang maybe kita top 100 lah kan. Tapi di sini apa yang kita lihat? Kita lihat environmental impact. Macam mana universiti tu ada aktiviti yang boleh memberikan impact pada environment, social impact dan juga governance. So itu adalah satu measure lah. Bagaimana satu universiti tu ada ketiga-tiga elemen tersebut. So that means ESG still ada contribution to the ranking of the universities. Betul. So Prof, future trends yang Prof nampak dari segi ESG ni? Future trend saya rasa dari segi maybe kita nampak environment lah, sebab kita talk about climate change kan, and then people pun, the younger generation pun I think they're more aware on how they themselves can contribute to this environmental punya issues. Contohnya macam sekarang ni kita ada air dalam ni kan, dalam it's not only tak lagi plastik kan, so that kind of thing. So saya rasa harapan kita generation yang akan datang akan embrace this ESG because kehidupan masa depan ni adalah untuk mereka. Jadi they should embrace it so that we will have a very good environment dan something that we can all live in lah in the future. So based on that, apakah cabaran sebenarnya kepada generasi muda? Cabaran ya? Okay, I think ESG is what do you call
is no longer a choice. Okay, it is a necessity untuk memastikan economic and social sustainability. Jadi saya harap younger generation boleh explore ESG because dia juga bukan saja untuk industri tapi juga untuk kita di planet bumi ni untuk hidup lebih selesa lah. So each of us has responsibility towards ESG and we should take part on it. So we've seen the challenges. So apa pula peluang? Ada peluang tak macam untuk ni kita asyik nampak masalah je kan? Ada peluang tak untuk? Ada. I think kalau universiti kita perlu ada lebih banyak program-program kesedaran, awareness, inisiatif dan sebagainya. Tapi in terms of policy juga government, maybe we can have some like incentive untuk organisasi yang mengamalkan ESG dan juga polisi. And perhaps I think we should have more awareness program lah, promotion towards ESG ni. Okay, so Prof, kita dah sampai the end of our session. So do you have any parting words to our viewers? Okay, thank you very much. I think as I mentioned just now, ESG is no longer a choice, but it's a necessity and everybody's action counts. Thank you. Thank you, Prof. So that ends our second part of Sembang Chillex for today. And we'll see you again in our next session. Thank you. Okay, thank you.